Ada malaikat tuan-tuan, trailer sikit lah. Ada malaikat, tiap-tiap hari dia turun. Tuan-tuan tahu apa tugas dia? Ada satu malaikat ni, tiap-tiap hari dia turun. Dia buat turun satu makhluk Allah. Nama makhluk Allah ni, kerisauan dan kesedihan. Ini malam ni baru pasal, sedih tu makhluk ke Ustaz? Tuan-tuan, benci, sedih, dendam, kasih, semua makhluk Allah. Boleh tengok di padang, bukan padang mahsyar, dalam syurga esok, tuan-tuan boleh tengok makhluk-makhluk yang saya sebut ni, boleh tengok. Ada malaikat, tiap-tiap hari dia buat turun benda tu je. Dan malaikat ni, bila dia turun, tuan-tuan, dia buat kerja, antara kerja dia juga, ialah mencabut keluar kesedihan daripada hati manusia. Sebab tu ada doa, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Pegang kat sini. Hak sedih kan? Sedih berpanjangan. Masalah rasa macam tak selesai. Tiap-tiap minggu Tuhan umat ujian. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan.